dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Insya-Allah saya tak akan ambil masa yang lama. Tadi kita telah mendengar banyak ulasan-ulasan ceramah dan analisis isu semasa yang telah disampaikan oleh penceramah-penceramah sebelum daripada saya. Saya nak sambah dua tiga perkara saja. Yang pertamanya kita sekarang ini buat ceramah di semua dun-dun. Ini bukan kali pertama. Setiap kali sidang dun, kita akan buat ceramah kita turun di peringkat dun-dun. Ada orang beritahu kepada saya, sekarang ini tak perlu kita buat ceramah bersemuka turun ke dun parlimen kawasan macam dulu-dulu. Cukup online je. Duduk di rumah sambil nyenggeng. Tak. tengok dalam headset. Tengok secara live. Ceramah-ceramah. Saya kata tak. Kita kena terus ceramah-ceramah seperti ini. Dan kita di peringkat di penerangan Negeri Teranu. Kita telah putus. Kita akan teruskan ceramah tradisi ini seperti biasa. Ah kita akan turun ke semua peringkat. Kerana tujuan kita buat ceramah ni bukan saja untuk kita berceramah. Tapi lebih besar daripada itu lagi, ialah untuk kita jumpa dengan adik-kakak di bawah. Ini lagi penting. Bila kita turun ke bawah, kita boleh berjumpa dengan ahli-ahli dan penyokong-penyokong kita. Boleh bertegur, boleh bersapa, bertanya khabar. Ha? Dan kita boleh menghidupkan cawangan-cawangan di bawah dengan mengadakan aktiviti dan juga ceramah seperti yang kita adakan pada malam ini. Seterusnya, yang kedua yang saya nak sebut ialah kita sekarang ini duduk dalam bulan Zulhijjah. Kita akan sambung hari raya korban beberapa hari lagi. Allah Ta'ala sebut satu ayat daripada surah Al-Hajj iaitu firman Allah Alladina imma kannahum fil ar Aqamu salah Wa atawu zakah Wa atawu wa amaru bil ma'ruf Wa nahawu anil munka Walillahi ya aqibatul umur Orang-orang yang kami berikan Kepada mereka pemerintahan Di atas muka bumi ini Mereka mendirikan semayang Mereka menunaikan zakat mereka mengajak kepada ma'ruf dan mencegah kemungkaran. Dan bagi Allah akibat segala urusan. Ayat ini ulama kata ayat yang berkait dengan politik. Bagaimana ayat berkait dengan politik Allah Taala sebut dalam surah Al-Hajj yang berkait dengan satu ibadah yang merupakan rukun yang kelima daripada rukun-rukun rukun Islam. Ini menunjukkan kepada kita bahawa seolah-olah Allah Taala nak beritahu Ibadah kepada Allah ni bukan sahaja semayang bang Bukan sahaja puasa zakat haji Bila kita sebut ibadah ni berkait dengan pahala lah Termasuklah ibadah kepada Allah Ialah berpolitik Maknanya di sini Bila kita berpolitik pun Kita dapat pahala di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Sama ada berpolitik itu kita jadi kerajaan Ataupun kita jadi pembangkang bila kita jadi pembangkang kita tegur kita nasihat. Bila kita jadi kerajaan kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala dengan amanah kuasa yang Allah Taala berikan kepada kita. Dan itulah yang kita buat di negeri Terengganu. Pas diberi mandat oleh rakyat untuk memerintah negeri Terengganu. Bila kita jadi kerajaan tugas kerajaan ni ialah untuk buat dasar. Maka dasar yang kita buat berdasarkan kepada ayat yang saya bacakan tadi. Yang pertama sekali ialah dasarnya untuk menegakkan agama. Iqamatus salah. Menegakkan agama. Iqamatus salah ni mendirikan salat. Allah Ta'ala nak raya, salat ini adalah simbolik kepada agama. Jadi sebuah kerajaan yang menegakkan agama ialah kerajaan yang mendirikan salat melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itulah agenda utama kerajaan kita. Ha? Agenda untuk kita mendidik rakyat dari sudut modal insan. Kita anjur kuliah-kuliah, ceramah-ceramah agama, forum-forum agama, majlis-majlis yang berkait dengan hari kebesaran Islam. Yang baru ni, insyaAllah hari kami ni kita akan buat Sepenuh dengan hari Arafah Di peringkat negeri Kita akan buat di Masjid Nadam Baru Dan insyaAllah Dung-dung pun Akan buat juga InsyaAllah Jadi yang mana Dung dia tak buat tu Kita jepuh untuk datang Ke Masjid Nadam Baru Untuk sama-sama Kita puasa sunat ha, Puasa sunat ni hari wukuh Cuma kita buat awal ha, Sebagai menyambut hari Arafah Seterusnya ialah Menegakkan agama ini juga ialah Dari sudut integriti ketulusan dalam kita mengurus takbir negeri bila kita sebut tentang menegakkan agama ni bukan saja berkait yang kita ajak rakyat semayang bang saja termasuklah berkait dengan pengurusan pentadbiran yang tulus alhamdulillah kita negeri Terengganu tak ada orang nak cari kiki yang berkait dengan rasuah bukan kata kita ni suci tapi bila kita meretah ni kita letak batas agama di hadapan. Dosa pahala di hadapan. Maka setiap tingkah laku kita, kita ambil kira dari sudut tersebut supaya kita tidak gelecoh, orang kata. Seterusnya ialah, yang kedua dasar yang kita buat ialah dasar memberi kebajikan kepada rakyat. Itu dia yang terkandung dalam ibadat zakat. Ibadat zakat ni ialah kita tolong orang fakir miskin dan orang susah jadi kerajaan yang menunaikan ibadat zakat ialah kerajaan yang memberi kebajikan kepada rakyat, tadi pun banyak disebut, dari sudut pertaniannya yang berhormat Datuk Dr. Azman sebut dari sudut kebajikan kepada rakyat orang mudanya, ibu tungganya, orang pecingnya, dan lain-lain lagi, saya baru ni ada seorang mari cerita kepada saya ha? dia pergi ke hospital Kemudian nak bayar Nak bayar pada hospital lah Lalu staf hospital kata Kerajaan negeri bayar dah Tak sedar ha? Buat percuma Kelah tiga Begitu juga ha? Apa ni ibu-ibu Yang Beranak di hospital Ditanggung oleh kerajaan negeri Jadi itu antara kebajikan Yang kita berikan kepada rakyat Selesai masalah tanah Yang tak pernah selesai sama dulu Walaupun boleh diselesaikan Kerana faktor politik Tidak diselesaikan Kita selesai berapa ribu gerang-gerang tanah kita beri kepada rakyat. Kemudian seterusnya ialah kita menegakkan amar makruf dan nahi mungkar. Ini adalah dasar yang ketiga. Dan inilah yang terkandung dalam pelaksanaan undang-undang syariah di negeri Terengganu kita. Kita sudah ada enactment. Kemudian kita tambah lagi dengan garis panduan. Dan kita Sentiasa akan memperkasakan Pemerkasaan di sini adalah pemerkasaan dari sudut Undang-undang yang sedia ada Kita tambah seksyen-seksyen Dan pemerkasaan dari sudut pelaksanaan Tadi pun ada disebut Hukuman sebab ni lama dah Batas yang kita ada Hanya 6 kali sebatas Walaupun kalau ikut hukum syarak ni Tak ada hak Hukum takzir Tapi kita terikat dengan undang-undang Yang ditinggal oleh penjajah British dulu Hak kerajaan negeri tak boleh lebih daripada 356. 3 tahun berjara 5,000 denda 6 kali sebatang. Jadi bak sebab yang dilaksanakan oleh mahkamah syariah ni ada dah sejak dulu. Cuma kita buat pemerkasaan, kita nak sebab di luar mahkamah. Kerana zaman kita sekarang ni kita kena royak korang. Tujuan kita nak royak salah satunya ialah beza sebab ikut syariah Islam dengan ikut siwi sebelum kita laksana, saya pergi sendiri Kita pergi sendiri ke penjara marang, saya tengok bagaimana hukuman sebab dilaksanakan walaupun tiga kali sebab je rotan tu kecil sikit daripada lengan yayung tu sebab kali yang kedua tu kulit ni siapa tak nampak kulit nampak isi tapi hak ikut syariat Islam ini dalam keadaan ha, tutup auratnya kemudian sebab pula letak menyaga di tiok ni supaya tidak mencederakan tujuannya bukan untuk mencederakan tapi untuk beri peringatan kepada orang nakala minallah itu tujuannya alhamdulillah apa yang kita buat kita mendapat pengiktirafan bukan saja daripada negeri kita bahkan juga daripada semua pihak di luar sana dan kita akan terus memperkasakan agenda ini adik kakak muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian seterusnya yang terakhir saya nak sebut berkait dengan isu Palestin lah ha? sekarang ini kita tengok apa yang berlaku di Palestin tak abi habis lagi kita boleh pecahkan di sini perang yang berlaku di Palestin hari ini khususnya di Gaza kepada dua episod. Episod yang pertama ni ialah episod yang berlaku bermula daripada 7 Oktober 2023 sehinggalah Januari 2025. Maknanya awal tahun baru ni. Dalam tempoh tersebut kita lihat berpuluh ribu yang mati syahid. Rumah-rumah hospital yang dibom. Kemudian diserang negara-negara lain termasuk Lubnan, Syria, Iran dan seumpamanya. Episod yang kedua ni ialah episod yang bermula selepas daripada genjatan senjata. Yahudi ni adalah bangsa pengkhianat. Ha? Dia pada genjatan senjata, kemudian dia serang balik. Berterusan sehingga ke hari ini. Ini episod yang kedua. Apa yang sedang berlaku di Palestin pada hari ini? adalah isu seluruh umat Islam bukan isu orang Palestin saja bukan isu orang Gaza saja bukan isu orang Arab saja tapi ia adalah isu umat Islam apa yang berlaku pada hari ini adalah penentuan pertemuan di antara hak dan batil pertemuan di antara Islam dan kufur kerana itu telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam al-Quran dan dijanjikan oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa yang sedang kita saksikan pada hari ini adalah satu mukjizat yang berlaku di hadapan mata kepala kita yang telah disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadis yang banyak dan juga dinyatakan di dalam Al-Quranul Karim di dalam ayat-ayat yang banyak antaranya ialah Allah taala sebut dalam Quran bahawa satu hari nanti orang Islam akan buka Baitul Maqdis. Dan dikuatkan lagi dengan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya Baitul Maqdis ni tidak akan dibuka, malaikat orang Yahudi balik mula situ. Dan ini mukjizat. Nabi sebut 1400 tahun dulu dan kita tengok orang Yahudi balik semula ke Palestin. Mereka balik bukan untuk hidup tapi mereka balik untuk dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui orang-orang beriman. Kerana apa? Kerana kejahatan mereka. Kejahatan mereka terhadap Allah, terhadap nabi-nabi Allah, terhadap orang-orang beriman, terhadap hukum-hakam Allah. Maka apa yang berlaku pada hari ini, kita umat Islam mestilah bersama-sama dalam perjuangan jihad ini. Walaupun kita duduk jauh, kita tak boleh pergi sana, Jihad ini konsepnya sangat luas Bukan sahaja berada di medan perang Sebagaimana saudara-saudara kita di Palestin, Jihad ini Mesti ada dalam diri umat Islam Melalui konsep Di mana bumi kita berpijak Di situ kita berjihad Pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada jalan lain untuk Membebaskan Baitul Maqdis Melainkan dengan jalan jihad Tak ada jalan lain Mesti kembali kepada Islam bukan di atas dasar kebangsaan Arab. Negara-negara Arab ni lama dah perang dengan Yahudi, kalah. Walaupun mereka ada senjata banyak canggih, tapi bila perang bukan atas dasar agama, kalah. Maka kita tengok Allah Taala tentukan perjuangan untuk membebaskan Baitul Maqdis ni, Allah Taala tentukan bukan melalui negara-negara tetapi melalui kumpulan-kumpulan Islam. Ini mukjizat hadis Nabi. Lepas tu dalam satu hadis diruayakan oleh Imam Ahmad dalam musnahnya. Nabi sebut, La tazalu ta'ifatun min ummati. Alal haqqi zahirin. La yadurruhum man khadalahum. Hatta ya'tia amrullah. Qila ya Rasulullah. Qalahum fi baitil maqdis. Wa akna fi baitil maqdis. Akan tetap ada di kalangan umatku satu ta'ifah. Satu kumpulan. Ini mu'jizat hadis Nabi. Nabi sebut ta'ifah. Ta'ifah ni kumpulan yang kecil maknanya bukan negara bukan kuasa besar tidak, tapi kumpulan yang kecil yang akan menegakkan kebenaran, musuh mereka tak boleh hina mereka sehinggalah datangnya urusan Allah, lalu sahabat tanya di mana mereka dan Rasulullah Rasulullah menjawab mereka di Baitul Maqdis dan dikeliling Baitul Maqdis ini mucizat hadir Nabi, kita tengok hari ini, dia betul-betul berjuang untuk membebaskan Baitul Maqdis di atas dasar agama kumpulan-kumpulan Islam Hamas, Hizbullah, Jihad Islami. Ini kumpulan-kumpulan Islam. Dan mereka tidak boleh dihina oleh musuh-musuh Allah. Hari ini kita tengok orang nak hina mereka gagal. Dan kita lihat bagaimana kekuatan iman yang ada dalam diri saudara-saudara kita di sana. Begitu hebat. Baru-baru ini saya baca satu cerita bagaimana seorang muslimat, muslimat Palestin, Muslimat Palestin di Gaza. Dia bawa keluar kain kapal. Dia kata kain kapal ni Aku sediakan untuk kapal kan Anak-anak aku yang mati syahid pada jalan Allah Aku tidak akan gunakan kain kapal ni Untuk akak berdaya putih menyerah kalah ha, Ni hebat Kekuatan iman yang ada dalam diri Saudara-saudara kita di Gaza, di Palestin. Dan kita kena yakin janji Allah bahawa Islam akan menang dan kebatilan akan jatuh. Dan Allah Taala jadikan bumi Baitul Maqdis ini adalah bumi pertembungan di akhir zaman yang mana Islam akan menang, kebatilan akan dijatuhkan. Sebab itulah hari ini kita tengok dengan mata kepala kita sendiri bunga-bunga kemenangan Islam yang mana hari ini daripada satu masa ke satu masa berkembang dengan begitu hebat di Palestin, di negara-negara Arab -negara termasuklah di negara kita negara kita ni kita pah perjuangan kita ialah jihad pada jalan Allah dengan wakil kita melalui jalan demokrasi pilihan raya dan kalau kita tengok dalam sejarah pah kita rasa tak percaya dengan apa yang kita capai pada hari ini tak? saya masih ingat masa saya mula-mula balik belajar tahun 2006 terus kita aktif dalam parti kita ceramah turun ke kawasan-kawasan kemudian kita melalui fasa yang begitu menguji kita bila kita kalah tahun 2004 dan tempoh tersebutlah tempoh yang sangat menguji kita amno masa tu begitu angkuh sehingga ada pemimpin amno kata UMNO akan merentuh 100 tahun lagi. 100 tahun dia akan merentuh. Hari ini kita tengok bagaimana kedudukan UMNO. Dan kita selalu sebut. Siapa-siapa dia yang duduk dalam PAH ni. Kalau ingat zaman 80-an dulu. 90-an dulu. Tak. Kita selalu dengar dalam syam. InsyaAllah PAH akan merentuh Malaysia. Kita pun masa tu sebut insyaAllah. Boleh dok, dia boleh dok. Tak. tak. Ada dalam hati kita. Tapi itu kerja Allah. Sebab itulah kita yang duduk dalam perjuangan Islam ni, tugas kita buat kerja. Buat kerja. Buat kerja. Siapa dia beri kemenangan itu hak Allah. Macam mana itu Allah yang akan tentukan. Ini yang kita tak jangka sebenarnya. Siapa dia jangka kita boleh menang 4 buah negeri. Siapa dia jangka kita boleh menang 49 kursi. 4 pas saja 43. Siapa orang guna logo kita 49 semua. Parti yang paling besar menang dalam parlimen. Siapa dia saka? Tak ada orang jangka. Maka kita yakin insya-Allah dengan berkat kita istiqamah. Maka insya-Allah Allah Taala akan tunjuk jalan dan Allah Taala akan berikan kemenangan kepada perjuangan Islam ini insya-Allah. Jadi saya saya itulah yang saya nak sebut dua tiga perkara pada malam ini saya ucap ribuan terima kasih kepada adik kakak yang hadir pada malam ini insyaallah kita akan berjumpa lagi di lain masa dan juga saya ucap tahniahlah kepada Pas Don Jabi yang uh, berjaya uh, untuk uh, melancarkan uh, kompleks Pas Don Jabi di tapak ini mudah-mudahan kompleks ini akan menjadi satu markas uh, bagi terus memperkasakan Pas di dalam Don Jabi ini insyaallah dan di negeri terkandung secara umumnya untuk kita terus melaksanakan perintah Allah memerintah dengan mengikut petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala yang terkandung di dalam al-Quran dan sunnah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cukup sekadar itu sekian wallahu alam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh takbir